Hai, Assalamualaikum. Okey, video hari ni kita akan buat khas untuk campfire. Sekarang ni tengah membakar BBQ. Begitu juga dengan peserta-peserta tengah menghidupkan api dan juga membakar BBQ. Last sekali. Alah, malulah kita. Uish. Okey, bersama kita Chef Ijat. Panas. Ijat tunjuk sikit dia skill BBQ. Ini ayam nampak sedap. Yang perak tak tahu siapa tapi kita makan je malam ni. Yes, mantap. Nampak sedap kan. Tunggu dia masak. Confirm sedap. Bom. Delicious. Hangus lah ayam tu. Kalau ada api jangan letak ayam. Pakai ayam balik. Ada bara je. Maksud dia bara je. Kalau nak guna bersihkan. Itu bangkok. Tak apalah, benda tu banyak lagi. Kipas. Rasa aku berhabuk. Tak dia tak. Ziz, masak apa tu Ziz? Hi guys. Hai, masak apa tu? Masak baked bean je ke? Oh, sardin. Wow.
Naik bau dia. Lampau berpoin. Ya, dah mula pasal cakap sama. Hai. Tak bunyi suara saya. Saya sebelum tu.